Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih uh, memberi kesempatan kepada saya tentang hal filem lama dan filem baru sekarang ini. Sebenarnya filem lama itu dulu uh, mulai sebelum perang memang dah ada, ada filem-filem Melayu dulu lah. Tapi bila dah selepas perang tu tahun 47 timbul satu cerita yang dilakonkan oleh Kasma Buti dan filem Cempaka. Uh, selepas itu filem film cinta dalam film cinta lah Mr. Rajan mencari seorang penyanyi untuk menggunakan suara dia jadi kebetulan dia waktu berjelajah di seluruh Melayu ketika itu dia pergi ke Pening kebetulan dapat melihat pertandingan Piramdi tengah masuk pertandingan menyanyi disitulah bila Rajan ni tengok Piramdi menyanyi suaranya itu ada memberi satu tarikan kepada dia maka dia pujuk Piramli untuk datang ke Singapura begitulah cerita asalnya jadi Piramli pun menerima apa ni aa, ajakan tu dia terus pergi Singapura bersama dengan seorang rakan dia pun dah meninggal iaitu aa, saudara Sukardi dia meninggal kat Sabah ya. <tuh> jadi Piramli bila kerja kat Seri Seri Ampas sebenarnya siapa saja yang bekerja di Seri Lampas Ampas kita bekerja dari bawah dulu You suruh kita tarik wayar, Jaga cleft ya, Macam-macam lagi lah Jadi semua Tinggal kita pun di jalan pas dulu pun Satu rumah sewa Kita duduk ramai-ramai ya. Makan pun begitu juga Kebanyakan makan nasi bungkus semua dulu lah ya Gaji setiap pelakon yang baru bekerja dulu Untuk pengetahuan semua yang Meminati pilih-pilih Melayu dulu Kebanyakan semua gaji RM70 sebulan termasuk saya sendiri gaji RM70 sebulan lah. ya. begitu juga Piramli bila mana uh, Piramli dah makin naik ya. dengan lagu-lagu dia yang dia nyanyikan juga dengan apa ni lakonan-lakonan yang dia berlakon dari filem cinta sebagai seorang jahat sebenarnya zaman itu kalau nak dipikirkan banyak orang-orang kita sini ya, ter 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 termasuklah anak-anak muda kita dulu banyak takut nak berlakon yang keduanya mungkin ya, ada tegahan-tegahan daripada orang tua ataupun mungkin juga ada tegahan daripada agama berkemungkinan ini salah satu memberi penghalang kepada mereka untuk nak berlakon jadi sebenarnya dalam hal ini kita berlakon ni pun sama juga dengan orang-orang lain ya, kita berlakon kita hidup ni pun berlakon juga ya, yang diarahkan oleh Allah SWT tapi dalam kita hidup kita berlakon diarahkan oleh seorang pengarah jadi dalam hal ini kita berlakon ni cuma kita nak mencapaikan mesej-mesej tertentu lah ya. setiap pertunjukan yang kita tunjukkan setiap satu cerita tu mesej yang kita sampaikan setiap ujung filem tu mesti orang yang jahat tu dihukum sama ada masuk penjara lah, atau kena bunuh macam-macam lah ya jadi ini semua petunjuk-petunjuk untuk memberikan satu keinsafan ataupun dijadikan satu iktibar kepada penonton-penonton yang menonton nanti jadi alhamdulillah juga dengan dengan adanya filem-filem Melayu yang dilakonkan oleh Alhamdulillah Tansi Peramdi dan rakan lain sa saya sendiri saya mulai bekerja di sana pun tahun 52. Peramdi tahun 49, 48. Jadi dia lebih awal pada saya lah ya. Jadi dalam hal ini bila kita tengok filem-filem Melayu dulu sambutan dia di mana saja ditayang waktu itu memang mendapat sambutan yang baik. Dan ketika itu pula kebanyakan pengarah-pengarah semua pengarah-pengarah yang dijumput daripada India Filipin dan juga daripada China ya. jadi kebanyakan semua daripada India lah, ya. jadi pengarah-pengarah yang dikebanyakan yang datang daripada India semuanya tidak tahu berbahasa Melayu jadi bila dia sampai ke Singapura dia mengarahkan kata Philip skrip pun dalam bahasa bahasa Inggeris. Bila sampai ke situ dia gunakan apa ni aa, pembantu semua orang Melayu lah jadi orang Melayu yang tahu bahasa orang putih macam Encik Ibrahim Ali Encik Hassan Kadar Isman Piramli sendiri dia translate baliklah kepada bahasa Melayu begitulah permulaan tu Melayu ketika itu memang agak sukar sikit lah kerana orang-orang India ni banyak yang tidak tahu tentang adat resam orang Melayu jadi kita orang Melayu lah macam assistant yang menerangkan adat istiadat orang-orang Melayu percakapan dia tu jadi boleh dikatakan film-film Melayu ketika itu banyak ada unsur-unsur Hindustan sikit boleh kerana pengarah-pengarah pun daripada Hindustan kan dan begitu juga lah tentang film-film dulu dibandingkan dengan film sekarang film-film dulu setiap film mesti ada lagu mesti ada tarian kalau tak ada dua perkara tu perangkali film tu tak lagu dia ikut asam apa yang India buat ya eh? Jadi Alhamdulillah memang ke kebetulan pula zaman itu orang-orang Melayu kita ni boleh dikatakan 90% suka film-film Hindustan. Jadi kebetulan pula kita ni bila berlakon ada cerita-cerita ada unsur-unsur Hindustan sikit dari segi apa ni budaya dia sikit-sikit lah. Tak, tak sampailah 100% cuma lagu dan nyanyian apa, tarian tu memang mesti ada kalau tak ada apa ni jadi satu janggal kepada pilih Melayu ketika itu jadi bila lama kelamaan bila piramdi dilantik menjadi uh, apa ni menjadi pengarah pada tahun 56 56 57 56 dia sudah dapat jadi pengarah selepasnya saya bersama Piramli pergi ke Penang tahun 55 kita balik saja ...kita dia offer untuk berlakon dalam filem Hang Tua ya sama Piram semua. Selepas so, filem Hang Tua lah saya dengar dari sedikit ya, majikan akan ambil piramid untuk mengarah. Di samping itu zaman itu nak memilih satu pengarah bukan mudah. Paling susah sesuatu orang Melayu nak dilantik jadi pengarah. Sebabnya ada satu kejadian dulu bila pihak majikan memanggil Haji Mahadi untuk mengarah sebuah filem apa ni permata di perlembahan filem itu gagal ya dan filem itu juga lah memperkenalkan Arwan Nudin Ahmad tapi Nudin Ahmad pun rasa gagal juga bila dia berlakon filem itu jadi oleh sebab itulah maka pihak So Brothers nak memilih untuk mencari seorang pengarah Melayu ketika itu memang sukar tapi oleh kerana kami yang ramai-ramai di Sido Jalan Ampas, kita buat satu surat, kita buat tanda tangan yang kita mengakui bahawa P. Ramli boleh mengarah. Ya? Memandangkan kepada kebolehan dia, dia pun biasa menjadi pembantu pengarah kan. Dia boleh buat lagu, segala-galanya memang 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 ada pada P. Ramli lah. Jadi bila kita sudah tulis satu surat tu, pihak majikan baru ada keyakinan lah kemudian dia, dia buat apa ni Piramli sebenarnya begini sebelum Piramli jadi pengarah Piramli ini adalah satu manusia hamba yang dia selalu bilang dia hamba Allah ya. selain daripada hamba Allah dia jadi hamba keluarga dia dia jadi hamba masyarakat dan dia jadi hamba Filip ya. Piramli masuk manusia yang saya rasa cukup mulia lah orangnya sebabnya dia suka melayan sesiapa saja walaupun tukang beca sebab ketika satu ketika dulu bila saya balik daripada enjoy bangs dancing ketika itu apa ni untuk menghiburkan hati dulu cuma berdancing je lah dia boleh layan tukang beca orang tukang beca tegur dia aja dia boleh duduk kat beca dia layan tukang beca tu sampai sekarang jam lebih saya sampai panggil dia. Lapa. Tangan dia begini aja. Dah habis apa bulan berlama-lama gua lapar ni saya bilanglah. Dia jawab cantik aja, Ajis. Tak ada kita kalau tak kalau tak ada dia orang tu, kita tidak ada. Kerana mereka inilah harus kita jaga dia. Dan dia balik akan cerita dengan orang lain. Dia akan cerita dengan orang lain kebaikan kita yang kita layan tu. Mungkin kerana ini juga salah satu yang memberi populariti kepada Piramli. Dan mungkin juga dalam hal ini juga Piramli ter, apa ini terkuat hatinya untuk membuat filem Penarik Pesha. Mungkin kerana ini juga salah satu. Dan Piramli punya pendapat uh, berita lepas itu dia bilang apa ini sama saya dia bilang orang-orang seperti ini kita kena layan. Ya? Kalau kita tak layan dia akan ceritakan orang lain bilangkan kita sombong. Jadi dengan ini di Singapura dulu di mana pernah pergi semua orang sanjung dia. Kadang-kadang ada di antara peminat yang betul-betul minat dengan dia sampai taruh tudung. dia suruh berjalan taruh tudung dia. Itu pun ada sangkin mungkin minat dia kepada Piramli mungkin kerana cakap-cakap daripada waktu kami bercakap tadi sampai seluruh Singapura. Jadi bila Piramli jadi pengarah, Piramli senantiasa suka menenung. Apa orang buat dia perhatikan. Dia tidak belajar di mana pun tentang hal film.